Eh, bencinya dengan percintaan budak-budak sekolah. Kita dah tua-tua dah tak ada dah benda macam tu tau. Pernah dirimu ku suka, lagamu yang ku tergoda, cair hatiku lewat di dada. Guys, jangan lupa saksikan Wani Khairi dan saya, lelaki Majika, Syuk dalam Syuk Nak Tanya hanya di Awesome TV. Memang awesome.